ramai makcik bawang dekat Facebook, dekat Instagram dan sebagainya really mengkritik this series. Hello, Assalamualaikum semua. Welcome back to Free Vision YouTube channel, di mana kita akan bahaskan tentang MCU News, MCU Rumors dan juga MCU Theory. But for this video, kita akan more go deep in tentang Miss Marvel episod yang pertama, dan dah di-release petang tadi, yang berjudul Y Generation dan juga berdurasi selama 47 minit. So literally aku akan highlight beberapa point lah, not every detail about it. Aku tahu ada certain scene dalam tu yang boleh di-highlightkan, contohnya penghargaan kematian Iron Man dan juga Natasha Romanoff dan bagai-bagai lagi, all of those kind of Easter egg. Benda tu boleh di-focus on, tapi korang boleh seek for that dekat YouTube channel yang lain lah. So aku akan bagi tahu dulu a short synopsis for this for this series, yang itu Miss Marvel. So literally Kamala Khan, it really shows in this series di mana Kamala Khan mempunyai some kind of struggles dan juga impian untuk menjadi superhero, di mana dia berumur 16 tahun. It should be dia fokus on dia punya studies, fokus on dia punya life, dan juga fokus on building relationship dengan dia punya parents, dengan dia punya siblings as a Muslim. Okay, so itu adalah dia. Okay, dia perlu fokus on that thing, bukannya fokus on this kind of fan art ataupun superhero comic event, Avengers Con dan sebagainya. It is not something yang sepatutnya dia fokus on. Sebab itu jugalah dia pergi masuk ke sekolah, dan dia bukan pengetua lah, dia cikgu dia tegur dia di mana, Kamala, kau perlu fokus, kau perlu fikir apa kau nak buat in the future dan sebagainya. So itulah adalah the short synopsis lah for the untuk episod pertama Miss Marvel ini. So aku akan highlightkan beberapa point for this episode. So first thing first yang aku nak mention adalah karakter Miss Marvel ataupun Kamala Khan itu sendiri. Apa yang aku nampak daripada karakter Kamala Khan ni, dia ni adalah seorang budak perempuan Muslim yang fun, ceria, dan juga akur kepada perintah ni lah, mak ayah dia dan sebagainya, dan juga mempunyai seorang rakan rapat dia, kawan baik dia, iaitu Bruno. Dan Bruno, jelas sekali Bruno menunjukkan dia ni adalah satu-satunya kawan Kamala Khan yang sangat-sangat rapat berbanding dengan kawan dia seorang lagi. Tapi Bruno ni paling rapat dengan Kamala Khan kan. Dan juga Kamala Khan mempunyai parents yang quite strict, to be honest. Tapi itu adalah konsep sebenarnya, itu adalah konsep of Muslim parents, because these Muslim parents, dia orang bukanlah mengkongkong, tapi perlu menjaga anaknya untuk tidak melampaui batas, tidak bergaul dengan orang yang tidak sepatutnya, dan juga tidak membuat perkara-perkara yang haram dan sebagainya. Dan benda tu elemen of Islamic Muslim girl itu represent very well di dalam episod yang pertama ini. Sangat-sangat bagus. Lagi-lagi ada beberapa scene di mana karakter-karakter dalam episod yang pertama ni mengucapkan kalimah-kalimah seperti Assalamualaikum, Bismillah, Jin, dan banyak lagi that represent the Islam very well. Dan aku sangat suka semua benda itu, sebab ini adalah series ni menunjukkan that orang-orang yang mengkritik series ni tanpa melihat lagi untuk menutup mulut dia orang. Sebab aku tahu ramai makcik bawang dekat Facebook, dekat Instagram dan sebagainya really mengkritik this series, di mana ini adalah agenda Yahudi, Marvel dah cuba untuk cocok agama Islam dan sebagainya. All of those bullshit, semua benda tu aku rasa dah boleh diketepikan, sebab di dalam series ni diorang producer, director really highlight the Islamic element very well. Ini baru satu episod, bukan episod ke-6 lagi pun. So so far all of those kind of element, Islamic element, represent very well dalam episod yang pertama ni. Itu adalah satu benda yang bagus lah. So after that, kita juga boleh bercakap tentang the power of the Miss Marvel. So literally kita tahu that Miss Marvel tidak mendapat power dia. Dia dapat power of Miss Marvel itu bukan tak sama macam dalam komik lain. Dan dalam ni dia dapat ke power of Miss Marvel itu daripada satu bracelet ni. And somehow dalam episod yang pertama ni kita tidak dapat disajikan dengan those kind of information, di mana gelang ini datangnya daripada siapa, apakah
apakah the real power of that bracelet. Kita tak tahu benda tu, sebab somehow kita dah tahu sikit di mana Kamala Khan dapat menggunakan bracelet itu dan mengeluarkan super powernya. Tapi dia tak lari jauh lah. Apa yang aku boleh cakap is dia still memakai konsep sama di mana Miss Marvel di dalam komik, cuma dalam MCU dia diinnovatekan sedikit, nampak lebih shiny, nampak ada warna kosmik dan sebagainya. Tak sama macam dalam komik. Cumanya as a Marvel fan, as a Miss Marvel punya fan, aku boleh katakan that is a good thing to be improved, to be honest. Dan ini bukanlah satu point ataupun satu elemen yang kita patutnya macam, oh aku nak Miss Marvel sama macam dalam komik dan sebagainya kan. Tapi dia tak lari jauh pun. So aku rasa kita perlu menghargai apa yang kita dah dapat sekarang ini kan. And after that, apa yang aku nak fokus on juga adalah the credit scene of di mana ada satu polis ni yang tengok video Miss Marvel dekat party Avengers Con tu kan. Apa yang aku boleh observe is dia ni adalah daripada Department Defense. Aku tak ingat precisely apa nama organisasi tersebut, tapi dia dah muncul dalam Spider-Man No Way Home, dan dia lah the person yang cuba untuk meletakkan charges lah kepada Peter Parker kan pada waktu itu. And aku some kind of curious apakah yang dia akan buat di dalam series Miss Marvel ini. Adakah dia akan tangkap Miss Marvel ke apa, dan why, what is the purpose, kenapa kau nak cari Miss Marvel? Sebab Miss Marvel tak wujudkan chaos pun, itu hanyalah kemalangan kecil dan sebagainya. So aku nak tahu apa akan jadi lebih lanjut lah. Sama juga dengan bracelet tadi, aku nak tahu apa yang jadi in the upcoming episode. Overall for this episode aku bagi rating sebanyak 9/10. Bagi aku tak ada pun kekurangan yang besar, tak, cumanya dia tidaklah perfect, but it is really a fun series. Lagi-lagi apabila mulanya series tersebut dengan reference of Avengers Endgame tapi dalam bentuk animation. Oh yes, aku really nak puji the animation presentation dalam series ni, dalam episod yang pertama ni. Super gila. All of those kind of, tiba-tiba ada animasi kat sini, kat situ, kat sini kan. Lepas tu ada mainan dan sebagainya. Aku macam wah, okay, ni gempak. Kau akan dapat rasa bila kau tengok series ni macam series Netflix. Yes, really rasa macam series Netflix. Okay, so itu adalah beberapa point yang boleh di-highlight lah for now, sebab aku sebenarnya rushing untuk pergi tengok Top Gun Maverick. So apa-apa pun kita bincang lagi. Korang boleh komen kat bawah apa yang pendapat korang about this episode yang pertama, ataupun apa-apa highlight yang aku terlepas. Boleh komen kat bawah. Okay, so kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.